committed. Because without commitment, nothing happens. You have to be committed through the storm and the rain and the heartache and the pain and the disappointment, or you're not gonna make it. It's a commitment, it's not a feeling. While they was golfing, I was studying. While they was shooting hoops, I was studying. While they was playing games and sitting up and eating and joking in the restaurant, I was studying. You can't get out of something that you're not willing to put into it. You have to put your everything, your mind, your energy, your effort, your discipline, your tenacity. Nothing is going to jump out the fire. If you don't throw something in there, it's not going to happen. But if we fight every day, one of them days is going to be my day. There's a friend of mine who's got a good saying, which is that starting a company is like eating glass and staring into the abyss. When you first start a company, there's lots of optimism and things are great. And then so happiness at first is high. Then you encounter all sorts of issues and happiness will steadily decline. When my brother and I were starting our first company, instead of getting an apartment, we just rented a small office and we slept on the couch. We had just one computer, so the website was up during the day, and I was coding at night. 7 days a week, all the time. If you succeed, and in most cases you will not succeed, and Tesla almost didn't succeed, came very close to failure. I don't ever give up. I mean, I'd have to be dead or completely incapacitated. If you're trying to do something new, it's the best way to think. And now is the time to take risk. SpaceX has announced an ambitious plan to send an unmanned capsule to Mars, bringing the company's CEO, Elon Musk, one step closer to his dream of colonizing the red planet. Work hard, every waking hour. That's the thing I would say, particularly if you're starting a company. And then just work like hell. I mean, you just have to put in, 80 to 100 hour weeks every week. Other people are putting in 40 hour work weeks and you're putting in 100 hour work weeks. Then even if you're doing the same thing, you know that in 1 year you will achieve in 4 months what it takes them a year to achieve. Whatever area that you get into, given that even if you're the best, there's always a chance of failure. So I think it's important that you really like whatever you're doing. If you don't like it, life is too short. I'd say if you like whatever you're doing, you think about it even when you're not working. I mean, it's something that your mind is drawn to. And if you don't like it, you just really can't make it work, I think. If you succeed, then after a long time, you will finally get back to happiness. I was lucky. I found what I loved to do early in life. Woz and I started Apple in my parents' garage when I was 20. We worked hard, and in 10 years, Apple had grown from just the two of us in a garage into a $2 billion company with over 4,000 employees. We just released our finest creation, the Macintosh, a year earlier, and I'd just turned 30. And then I got fired. How can you get fired from a company you started? What had been the focus of my entire adult life was gone, and it was devastating. I really didn't know what to do for a few months. I felt that I'd let the previous generation of entrepreneurs down. I was a very public failure, and I even thought about running away from the valley. But something slowly began to dawn on me. I still loved what I did. We are going to make it or break it based on whether we can provide products to higher education and services and relationships to higher education
that no one else provides. And I think we ought to spend 100% of our time thinking about that. And if we can't do that, then we ought to go broke. And so I decided to start over. I didn't see it then, but it turned out that getting fired from Apple was the best thing that could have ever happened to me. The heaviness of being successful was replaced by the lightness of being a beginner again, less sure about everything. It freed me to enter one of the most creative periods of my life. During the next 5 years, I started a company named Next, another company named Pixar, and fell in love with an amazing woman who would become my wife. I'm pretty sure none of this would have happened if I hadn't been fired from Apple. It was awful tasting medicine, but I guess the patient needed it. Sometimes life's gonna hit you in the head with a brick. Don't lose faith. I'm convinced that the only thing that kept me going was that I loved what I did. You've got to find what you love, and that is as true for work as it is for your lovers. Your work is gonna fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. If you haven't found it yet, keep looking and don't settle. So keep looking, don't settle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Fahmi bin Mat Yusof, calon PhD dari Universiti Sains Malaysia. Ianya program yang sangat memberi impak yang luar biasa kepada calon master PhD. Ianya memberikan ataupun membekalkan kepada kita motivasi dari sudut strategi dan juga apakah perkara-perkara yang perlu dilakukan oleh seorang calon master dan juga PhD. Sebabnya apabila calon master PhD ini biasanya mereka mendaftar, mereka mendapati diri mereka itu seolah-olah telah lengkap ataupun mengetahui segala-galanya. Sedangkan apa yang diceritakan ataupun dimaklumkan di dalam seminar ini ianya memberi laluan ataupun garis panduan kepada kita macam mana laluan yang kita nak lalui, bagaimanakah perkara-perkara yang kita boleh lakukan, perkara-perkara yang kita tak boleh lakukan. Sebab apa? Ianya amat membantu kita dalam memastikan jenis master PhD kita berjalan dengan lancar dan seterusnya boleh kita mencapai GOT, Graduate On Time. Hai, Assalamualaikum. Saya Ruzana dari UPM Serdang. Sekarang tengah menyambung PhD dalam jurusan kejuruteraan. Sebelum ni saya pernah mengikuti Dr. Rocket di FB sahaja, FB Live. Tapi kali ni saya dapat jumpa sendiri Dr. Rocket. Banyak sangat input yang dapat hari ni. Contohnya macam mana kita nak set mind kita untuk GOT. Bukan sahaja GOT tetapi GBT. Dan kita akan grad dengan lebih cepat, mempercepatkan perjalanan thesis kita. Ia berbeza dengan program-program yang saya pernah hadir sebelum ni yang cuma secara teknikal. Tetapi kali ni adalah lebih kepada motivation. Macam mana kita nak percaya bahawa kita boleh siapkan PhD kita dalam masa yang singkat dan jimat. Saya Harif Izzat bin Abdul Rahman, pelajar PhD daripada Universiti Malaya. Saya merupakan platinum batch yang kedua, di mana penyampaian Dr. Rocket dapati lebih tajam, lebih kemas, banyak yang dapat disampaikan, banyak tools yang dapat diterangkan dengan jelas macam mana cara penggunaannya. Mungkin ada yang tak faham, tapi saya percaya 50% mereka semua dapat idea tentang apa yang mereka boleh gunakan untuk melajukan penulisan thesis mereka. Ada kemungkinannya kelajuan mereka sudah pun meringkat pada 5 kali ganda untuk melajukan kelajuan penulisan thesis mereka. Memang tak rugilah saya datang hari ini. Setiap orang Allah Ta'ala bagi isteri tak ada masalah. Tapi yang faham benda ini, okey, saya sarankan kepada sesiapa yang belum lagi menyambung PhD ataupun master tetapi berniat untuk menyambung dan sedang menyambung dan tengah stuck, dah lebih semester tapi tak siap lagi, semangat cara yang lebih cepat dan efektif untuk siapkan master PhD. All the best. Ya, saya sangat menggalakkan kepada sesiapa pelajar-pelajar PhD, calon-calon PhD dan juga master yang rasa ada masalah dalam bidang penulisan, boleh sama-sama hadir di dalam program Dr. Rocket ni sebab saya rasa sangat-sangat berkesan dan sangat membantu untuk kita membina, menyusun semula untuk kita nampakkan hala tuju kita yang sebenar sebagai seorang calon PhD dan master lah. InsyaAllah boleh capai target untuk siap tesis dalam 6 bulan. Semoga insyaAllah program ini berjaya
dan semua program Dr. Rokiah yang akan datang insya-Allah berjaya dan makin berkembang insya-Allah untuk Malaysia dan untuk umat Islam insya-Allah. Barang siapa inginkan penulisan tes anda siap pada GBT ataupun GOT, datanglah ke seminar Dr. Rokiah. Anda pasti puas hati insya-Allah. Ayat kata pada saya, teruskanlah usaha Dr. Rokiah yang pastinya saya yakin lebih luar biasa dan lebih memberi impak kepada bakal-bakal peserta yang akan datang. Kepada anda yang berada di luar sana, rebut peluang ini. Jangan tunggu lama-lama, jangan biarkan anda terkapai-kapai kelemasan di lautan yang cukup dalam, terbiar cukup lama di dalam kesengsaraan membuat ataupun menghabiskan master PhD ini. Cepat-cepat dapatkan mentor yang terbaik supaya anda terus boleh GOT ataupun GBT. Dr. Rokiah, the best. Terima kasih kepada guru untuk anda pada malam ini dan saya nampak anda masih ada energi yang luar biasa. Saya belajar di University of Cambridge, Dok. Alhamdulillah. Saya dalam proses menamatkan saya punya second year lah, second year PhD di University of Cambridge. Sebenarnya mobility kita agak terhad, di mana kita banyak perlu menulis secara masif lah, tetapi tak sempat. Jadi saya risau jadi begitu. Lepas tu dah 2 tahun setengah tu saya dah risau kerana thesis tu tak bergerak lagi. Tapi data dah ada. Jadi saya nekat untuk cuba cari program ataupun cari seseorang yang boleh bantu saya. Dan akhirnya pada Disember 2019 ada lalu satu app Dr. Rokiah ni. Saya sebenarnya tak pernah tahu Dr. Rokiah ni, siapa Dr. Rokiah, okay, apa program Dr. Rokiah. Jadi saya tengoklah. Dan sebenarnya advertisement tu lebih kepada program Simon Dog yang ada pada, saya tak tahu, saya ingat dia one off. Tapi lama-lama tahu, saya dapat tahu, oh sebenarnya benda ni ada, tiap hari ada. Dan saya lihat program ni adalah benda yang kenalah dengan apa yang saya cari. Alhamdulillah, memang saya telah ikuti Morning Dog tu sebenarnya daripada awal Januari tu, sebelum saya hadir program nak buat thesis. Jadi itu yang ada iklan lah, iklan dalam monitor tu tentang program nak buat thesis. Jadi itu yang saya terus nekat lah untuk join, dan saya rasa ini yang saya cari. Saya yakin benda ni boleh beri impact pada saya dengan program nak buat thesis. Okay. Kaedah yang paling baik bagi saya adalah secara online. Jadi saya buka hati saya, buka minda. This is the best way untuk learning. Dan bagi saya, ini bukan untuk saya tau, bagi orang lain sebenarnya. This is the best learning medium ataupun mechanism. Jadi go through je, layan je. Baik, sebenarnya thesis saya tu dia sekadar berada di first year thesis. First year kita kita panggil first year review. Jadi lah sahaja yang ada, 50 pages yang ada. Jadi selepas balik nak buat thesis tu, saya dah ada satu mentality yang bagus terhadap thesis ni. Dan menariknya, kita diajar tentang bagaimana rutin-rutin. Contohnya 11 rutin pagi, ya, 11 rutin pagi yang patut pelajar master PhD lakukan. Dia benda ni tak berat, dia simple je. Jadi bagi saya, dia lebih pada latihan kepada diri kita lah untuk buat dia tiap hari. Dan balik daripada nak buat itu, maka terus buat lah. Dia 22 March, 2020 kita terus buat. Okay. Dan saya rasa benda tu banyak impact lah kepada diri kita, kepada personal life. Okey, apabila saya hadir RIC 1 dong, jadi alhamdulillah achieve 197 pages. Jadi selepas RIC 1, saya terus buat second draft RIC 1 kepada RIC 2 dong. Saya berjaya hasilkan alhamdulillah draft ke-16 kalau untuk rekod pada siap pada 7 September 2020. Wow. Alhamdulillah pada 11 hari bulan lepas baru-baru ni, saya telah berjaya menyiapkan draft ke-25. Subhanallah, dahsyatnya.
Program Dr. Cat ni memang unik. Sebab tu dikatakan guru nombor satu, master PhD strategist nombor satu Malaysia kan. Sebab tak ada orang lain lagi yang buat macam ni. Dan apa yang Dr. Rocket bantu ni ialah pengalaman, hasil daripada pengalaman dia bersama dengan 60,000 student master PhD. Jadi dengan pengalaman-pengalaman tu, dia dapat bantu kita dapat formula kepada kita proses tu. Jadi proses tu yang susah nak jumpa tu, pengalaman yang sangat-sangat berharga. Jadi proses ni bila saya ikut, boleh lah kan, daripada kita kosong, daripada kalau kita tengok tahun lepas, 2 tahun lepas, kita tak ada progress kan. Ini dalam masa 6 bulan, bayangkan saya dah pun berjaya menghasilkan 9 draft dan hari ini sudah ada 306 pages. Dan kalau kita kumpulkan daripada draft pertama hingga draft 18 ini, sudah ada 1439 pages. Okey, baik. Sebelum saya berjumpa dengan Dr. Rocket, sebenarnya saya dalam keadaan yang teragak-agak, sama ada nak sambung study, nak register kita punya pengajian, nak pilih SV, semuanya tu dalam keadaan yang zero. Dan selepas saya hadir dalam program Dr. Rocket ini dan saya join program Platinum, dan saya dapati banyak input-input yang kita tak terjangka, sebenarnya benda itu boleh membantu kita untuk kita berubah tremendously dan jadikan perjalanan thesis PhD itu sangat-sangat hebat. Okey, baik. Apa sebabnya saya pilih Dr. Rocket ini? Yang pertama sebab ada elemen ataupun kita katakan unsur-unsur yang berkaitan dengan kerohanian, spiritual. Yang kedua, dari sudut apakah strategi-strategi? Dan yang ketiga, apakah tindakan-tindakan betul yang kita boleh lakukan? Sebelum saya menjadi Platinum Dr. Rocket, saya adalah pelajar PhD di USIM dalam bidang IT. Pada waktu itu saya sudah 3 tahun lebih lah, dalam semester ke-8. Maksudnya keperluan untuk habiskan thesis itu sangat sangat kuat lah. Sebab itu saya mencari Dr. Rocket. Pada selepas gempur itu saya menjoin RIC1. RIC1 telah membuka mata dan juga cara-cara untuk menyelesaikan thesis dengan lebih pantas menggunakan teknik pengurusan thesis Dr. Rocket. Dan Alhamdulillah, berkat usaha dan juga tunjuk ajar daripada Dr. Rocket semasa menjadi Platinum telah menyebabkan tremendous changes on my thesis. Sebab sebelum ni thesis saya pada chapter 1 dan sehingga 3 sahaja, iaitu 96 page sahaja, dan ia meningkat kepada 356 page pada draft pertama. Sebenarnya kan, yang saya suka sangat dengan Dr. Rocket ni adalah dia punya RRD. Yang tu yang paling saya suka sekali, RRD. Alhamdulillah, memang RRD memang sangat-sangat bantu ni RRD. Masa sangat bantu, saya ada 3 RRD dan masa saya betul-betul guna dia fully utilize. Dan yang kedua adalah ARMP chat. Memang sangat membantu sebab dua ni macam kawan adik-beradik. Memang dia akan gerak serentak. Dan seterusnya adalah TM168. Memang sangat membantu sebab ia memang kata mengatur kita punya perjalanan, terutamanya masa saya bekerja dulu. Saya memang syukur Alhamdulillah PhD sangat. Dan apa yang saya nak capai selepas ni adalah saya cuba beri komitmen yang terbaik sebab saya nampak Dr. Rocket berubah tremendously daripada macam mana saya tahu jumpa Dr. Rocket sebelum ni pada tahun 2018 hujung tahun dalam the last startup. Dan sampai sekarang memang sangat berubah dan saya memang nak beri komitmen terbaik untuk saya sama-sama seiring dengan Dr. Rocket apa Dr. Rocket beri, dan saya sambut dengan komitmen terbaik, insyaAllah. Now, ladies and gentlemen, from Louisville, Kentucky, wearing black tie, Mr. Cassius Marcellus Clay. His classic poem, I Am the Greatest. This kid's got a left. This kid's got a right. If he hits you once, you're asleep for the night. This kid fights great. He's got speed and endurance. But if you sign to fight him, increase your insurance. I am the greatest. I told you, I'm the real champion. I am the greatest. The greatest of all time. As you lie on the floor, all the ref counts 10. Pray that you won't have to fight me again. He is the greatest. The greatest of all time. This brash young boxer is something to see. And the heavyweight championship is his destiny.
I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I have grappled with an alligator. I done tussled with a whale. I done handcuffed lightning. Throw thunder in jail. That's bad. When I say two, that's never third. When I say three, don't bet against me. I'm a man of my word. The man's in trouble. I'ma show you. I know you got it, but the man's in trouble. I'ma show you how red I am. I'ma show you. I'ma show you. Show you how red I am, how red I am. This brash young boxer is something to see. And the heavyweight championship is his destiny. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly. Wait, you see Muhammad Ali. I told you, I'm the real champion. I'm the champion of all. Oh, all of it all. All of my critics all. I am the greatest. I can back up any word. And I whoop any man in the world. And I want anybody out there on TV to know it. I am the greatest. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morning everyone. Pagi yang luar biasa, pagi yang disyukuri. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Syukur kita kepada Allah Azza wa Jal. Kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala masih lagi mengurniakan kepada kita ruang dan peluang pada saat pagi ini untuk kita terus melihat lebih banyak kebaikan. Dan kita syukur kepada Allah Azza wa Jal kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala masih memberikan peluang dan ruang kepada kita saat ini untuk lebih banyak mendengar perkataan-perkataan baik. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala bantu kita untuk terus melakukan tindakan yang ketiga, mencatatkan perkataan-perkataan yang kita dengar, mencatatkan perkataan-perkataan yang kita lihat dalam bentuk ayat-ayat simple. Pada setiap pagi, mudah-mudahan apabila kita melakukan ketiga-tiga tindakan tersebut, lebih banyak melihat kebaikan, lebih banyak mendengar kebaikan dan lebih banyak mencatatkan perkataan-perkataan baik. Dan pagi ini kepada para penonton yang fokus setiap pagi, sejak daripada 100 hari lepas, sejak daripada 200 hari lepas, sejak daripada 300 hari yang lepas, sejak daripada 400 hari yang lepas dan mungkin sejak daripada 1000 hari yang lepas, anda bersama dengan saya. Cuba anda catatkan pada pagi ini minimum kebiasaannya berapakah perkataan-perkataan baik yang anda catat setiap pagi secara average. Aha. Okey, so pagi ini terima kasih kepada anda yang fokus dan mohon bantu saya catatkan pada pagi ini anda menonton daripada mana. Okey, anda menonton bersama siapa? Dan mohon bantu saya untuk anda catatkan anda sedang menyelesaikan master ataupun PhD anda daripada universiti apa. Okey, dan kepada anda yang telah pembiasa lakukan, seperti biasa anda catatkan sekali lagi pada pagi ini. Okey, anda boleh catatkan I love UKM Perubatan. Okay, I love UNIZA Education. Anda boleh catatkan
I love Unimas Kejuruteraan. Okey, takkan tu pun tak mampu nak tulis. Okey, so pagi ni mohon bantu saya untuk catatkan sebegitu. Dan anda boleh bantu saya juga pada pagi ini jika sekiranya anda sangat care, anda sangat cakna, anda sangat-sangat sayangkan kawan-kawan master PhD anda. Kalau anda berjaya, anda nak tengok mereka juga lebih berjaya daripada anda. So apa kata kalau pagi ni anda bantu kami, anda bantu saya, okey, tolong tag kawan-kawan you. Mungkin mereka yang pernah you jemput, you ajak mereka untuk hadir seminar nak ubah tesis. Tetapi sehingga sekarang mereka masih lagi belum muncul-muncul. Apa kata kalau pagi ni you tag mereka minimum 11 kali. Dan juga anda boleh tag kawan-kawan anda, mereka yang pernah hadir seminar nak ubah tesis dan mereka balik awal. Mereka balik awal dan impaknya anda yang committed sehingga selesai seminar, anda telah dapat tengok, pegang, lihat, berkongsi sangat banyak rezeki. Sedangkan kawan anda yang balik awal tu, kawan sebelah anda, kawan belakang anda, kawan depan anda yang balik awal tu, sehingga sekarang mereka masih lagi berada dalam keadaan misteri Nusantara. Okay, so apa kata kalau you bantu saya untuk tag dan tolong bantu kawan-kawan you yang pernah hadir seminar nak ubah tesis sebelum-sebelum ini, anda tag mereka berkali-kali supaya mereka rasa marah dengan you. Okay, dan bila mereka rasa bengang, mereka rasa marah, mudah-mudahan ketika itulah anda akan dapat pahala dan anda tak perlu percaya. Dan mohon juga kepada para platinum saya, tolong catatkan hashtag We Are Platinum Elite 100 kali. Dan mohon kepada para platinum premier saya, mohon komen di kaca skrin hashtag We Love Platinum Premier 200 kali. Dan mohon kepada para platinum saya, jika sekiranya anda masih sayangkan kawan-kawan platinum anda yang mungkin sekarang ini tidak lagi bersama kita kerana mereka memilih haluan mereka sendiri, apa kata kalau you boleh bantu mereka untuk you tag mereka kali yang ke-10, kali yang ke-11 pada pagi ini. Sebab tuan-tuan dan puan-puan, saya mendapat input, okay? Saya menerima input daripada sumber-sumber saya, di mana sumber-sumber saya menyatakan, dan sumber-sumber ini adalah insan-insan yang menguruskan para pelajar master PhD di universiti-universiti tertentu. Dan mereka beritahu, dan mereka beritahu kepada saya, kata mereka apabila berlakunya COVID-19 hari bulan 3 2020 sehingga sekarang, okey, para pegawai yang menjaga scholarship, mereka terpaksa berfikir, mereka terpaksa buat keputusan supaya mereka berikan extension yang lebih lama kepada para pelajar yang mereka tajuk. Tuan-tuan dan puan-puan, adakah ini baik? Adakah ini baik untuk negara? Tuan-tuan, seumpama beginilah. Okey, seumpama beginilah. Apabila para pengkaji virus, okey, mereka yang sedang mengkaji macam mana untuk cure dan merawat dan menghapuskan virus-virus ni, apabila mereka tangguhkan eksperimen mereka, apabila mereka tangguhkan aktiviti research mereka, agak-agaknya bila kita akan selesai daripada COVID ni, babe? Lu fikirlah sendiri. Tuan-tuan dan puan-puan, apabila para pengkaji researcher yang mengkaji virus, mereka hentikan kajian mereka atas alasan mereka tak boleh cope dengan COVID. Mereka terpaksa work from home. Agak-agak bila tahun kita akan dapat kata we are free from COVID virus? Memang tak ada lah, babe. Memang tak ada. Okay, so pada saya, tuan-tuan dan puan-puan, anda bertanggungjawab. Anda yang menonton pada pagi ini, anda bertanggungjawab. You are responsible. You are totally responsible
untuk tarik kawan-kawan you supaya mereka tidak menerima. Okey, mereka tak terima, mereka tidak menerima tawaran untuk extension masa. Sebaliknya, mereka lebih cenderung untuk mereka ambil pilihan, mereka akan lebih dahsyat bekerja untuk pastikan thesis mereka siap. Faham ke faham? Okey ke okey? Faham ke faham? Dan tolong jangan salah faham dengan saya. Dan tolong jangan salah faham dengan saya. Okey, dan pagi ni kalau anda baca di kaca skrin, okey, kita ada ramai para pengkaji, okey, di peringkat master, di peringkat PhD yang sedang mengkaji, apakah rawatan untuk denggi? Apakah rawatan untuk kita jauhkan daripada rumah kita ni nyamuk-nyamuk berbahaya? Okey? So, cuba anda bayangkan jika para ilmuan agama, mereka beri alasan mereka tak sempat nak baca buku dan mereka tak sempat mengkaji fakta yang betul berkaitan Al-Quran dan Sunnah Nabi, agak-agaknya bagaimanakah pengamalan agama di kalangan masyarakat? Sebab agamawan pun tak sempat baca buku. Kau dah kenapa? Okey, tuan-tuan dan puan-puan, sedar tak sedar, kita sekarang berada pada minggu yang ketiga, okey, pada bulan pertama di tahun baharu. Tuan-tuan dan puan-puan, that's why pada pagi ini, pada hari Isnin, okey, saya cuba nak bercakap dengan anda beberapa perkara, apa yang patut kita buat pada minggu yang ketiga, di awal bulan pertama tahun baharu. Okey, siapa nak tahu? Tolong komen. Saya nak tahu dak. Tuan-tuan dan puan-puan, anda tak perlu salahkan para pegawai yang menguruskan biasiswa anda. Anda tak perlu salahkan para pegawai JPA yang menguruskan biasiswa anda. Anda tak perlu untuk marah-marah ataupun salahkan para pegawai universiti anda yang menguruskan duit allowance anda setiap bulan, sebab mereka pun tak ada master dan mereka pun tak ada PhD. Mereka tak tahu. Dan kalau mereka tahu apa yang saya tahu, mereka takkan buat tindakan tersebut. Mereka takkan bagi you extension. Mereka takkan bagi extension kepada you. Sebab kalau mereka tahu, tetapi malangnya mereka pun tak ada master dan mereka pun tak ada PhD. That's why mereka tak boleh uruskan cara orang PhD menguruskan. Mereka hanya terima arahan mungkin daripada orang PhD yang mungkin tak tahu formula. Sebab mereka dulu pun habis PhD mungkin 8 tahun. Mungkin dulu mereka habiskan PhD 10 tahun. Okey, pergi ke UK 5 tahun, balik tak habis-habis, patah balik, buat PhD yang kedua. So that's why anda tak perlu marahkan para pegawai tersebut. Dan mungkin anda kata, mereka yang offer dok. Mereka offer atas ilmu mereka. Dan engkau yang memang follow saya, tak patut terima. Okey, tak patut terima kalau you nak bantu negara supaya kita cepat menghasilkan para ilmuan yang memiliki PhD level. Okey, so tolong tag. Okey, dan kalau boleh you tag pegawai-pegawai itu. Okey, kalau boleh you tag lah para pegawai yang email you yang kata you boleh extension lagi 8 semester. Wah, raya Hindu lah you. Raya Cina lah you. Raya Aidilfitri lah you. You boleh faham tak? Okay, so pada pagi ini, tuan-tuan dan puan-puan, telah pun saya bercakap kepada anda pada Jumaat yang lepas. Okay, pada Jumaat yang lepas, okay, di mana kita bercakap berkenaan apa? Tolong komen. Okay, anda boleh komen di kaca skrin pada minggu lepas kita berhenti pada poin yang mana? Okey, di mana saya tanya kepada anda, sepatutnya saya tanya kepada anda 5 soalan. Betul ke betul? Okey, pada minggu lepas, pada hari Jumaat yang lepas, saya berhenti dengan anda poin-poin penting di mana saya kata kepada anda, saya nak tanya kepada anda 5 soalan. Okey, tetapi saya hanya kongsi berapa soalan minggu lepas. Tolong komen.
Okey, so anda boleh bantu saya pada minggu lepas, saya bantu anda berapa soalan. Okey, so pagi ni saya dapat tengok ramai yang tulis, saya nak habis PhD sebelum hari raya dok. Saya nak habis PhD sebelum berakhirnya ayam berkokok tahun baharu 2022. Okey, kalau you asyik bagi alasan, bila tahun nak habis, babe? Okey, kalau sebelum ni you bagi alasan, tak boleh masuk lab. Okey, SV tak bantu. Okey, RA kawan-kawan you tak bantu you. Buku terbakar, makmal terbakar. Okey, bahan-bahan uji kaji tak sampai-sampai daripada Jepun. Asyik bagi alasan. Tuan-tuan, besarkanlah alasan kau tu. Okey, tahun hadapan, sesi yang hampir sama, saya bercakap kepada you mungkin topik yang sama, you masih berada pada keadaan yang sama. Dan you tak payah percaya. Alright. Okay, so pagi ini terima kasih kepada anda yang telah mencatatkan, berbaki lagi dua soalan. Terima kasih. Okay, suka untuk saya berikan kepada anda five. Give me five. Everyone, tolong angkat tangan di kaca skrin dan give me five. Wow, amazing. Tepukan untuk anda. Sangat-sangat amazing. Okay, so pagi ni, tuan-tuan, puan-puan, sebelum saya kongsi lagi dua soalan, berbaki lagi dua soalan, ingin saya tanya kepada you, adakah ketiga-tiga soalan yang saya bantu anda tempoh hari telah memberi impact kepada anda? Tiba-tiba sel-sel otak anda, sinaps anda, neuron anda dalam otak anda telah mula bekerja untuk anda. Tuan-tuan dan puan-puan, otak manusia ni, suka saya sebut kepada anda, otak manusia ni memang perlukan cabaran. Otak manusia memang sentiasa perlukan masalah dalam bahasa negatif. Sebab bila you berada dalam keadaan comfort, okay, tak ada soalan yang masuk dalam kepala otak you, you akan kekal pada level yang sama. You akan kekal pada level yang sama. Dalam bahasa mudah, kalau you tak pernah tengok orang selesaikan, okay, you tak pernah tengok, you tak pernah dengar orang selesaikan membaca buku setebal 500 halaman dalam tempoh 2 jam, you akan kekal pada level yang sama menghabiskan buku setebal 500 halaman dalam tempoh 6 tahun. Maka selamat hari raya, okay, hari pun dah siang, you masih berada pada level yang sama. Okey, sebab itulah otak manusia ni, tuan-tuan dan puan-puan, kalau saya boleh bayangkan kepada anda, otak manusia ni seumpama tanah kosong yang mana kita boleh campakkan apa sahaja biji benih dan akan tumbuhlah pokok, dan pokok tersebut akan membesar bergantung kepada keadaan bagaimanakah pada bahagian akar di bawah. Ah, siapa yang faham? Okey, so pagi ni siapa yang nak tambahan lagi dua soalan? Okey, siapa yang nak lagi dua soalan? Okey, dan telah pun saya mulakan soalan pertama tempoh hari, apakah nyawa tesis anda? Okey, so pagi ni berapa ramai yang telah ada jawapan? Yang kedua, di manakah nyawa tersebut boleh anda cari? Di manakah nyawa tersebut anda boleh cari? Okey, dan yang ketiga, bagaimanakah kita ingin menjejaki nyawa tersebut? Okey, maknanya nyawa TCCU lah. Alright. Okey, dan yang keempat pada pagi ini, kalau you telah bersedia, tanda you telah bersedia, mohon bantu saya. Yang belum pernah tag kawan-kawan you, yang belum pernah buatkan watch party, apa kata you bantu saya? Please, tak kena bayar pun. Sesi setiap pagi ni tak ada orang bayar saya pun. You boleh faham tak? You boleh faham tak? Sesi pada waktu pagi ni tak ada orang bayar saya pun. Okey, saya buat kerana Allah Azza wa Jal, untuk Allah Ta'ala pandang saya pada hari Yaumul Mahsyar nanti dan pandang anda juga yang komited. Okey, right. Yang keempat pada pagi ini, tuan-tuan dan puan-puan, siapakah pula yang boleh berikan nyawa kepada tesis you? Soalan yang keempat saya pada pagi ini,
siapakah pula yang boleh berikan nyawa kepada TCCU? Okey, mungkin bagi anda yang kali pertama menonton pada pagi ini, jangan nak macam-macam. Okey, tengok saya pakai topi, tengok saya pakai hoodie macam ni, you kata saya nak ajar sukan. Saya nak ajar senaman. Dah bila pula aku ajar kau sukan? Dah pagi-pagi kok, lepas subuh, kita jalan pagi. Takkan nak jalan pagi pakai jubah, abik? Kau dah kenapa? Mana ada orang berenang pakai jubah? Okey, hashtag tolonglah sedar diri. Alright. Okey. So, soalan keempat saya pada pagi ini adalah, siapakah pula yang boleh berikan nyawa kepada TCCU? Alright. Okey, so apabila kita bercakap tentang nyawa ni, tuan-tuan dan puan-puan, Allah Subhanahu Wa Taala jadikan bumi ni ada pergerakan. Okey, Allah Subhanahu Wa Taala jadikan bumi ni ada pergerakan. Dan apabila benda tu tidak bergerak, tuan-tuan, apa saja? Mungkin air. Okey, air yang bergerak, tuan-tuan dan puan-puan, air yang bergerak akan menyebabkan berlaku proses pembersihan air. Air akan sentiasa bersih bila bergerak. Betul ke betul? Dan saya amat percaya, tuan-tuan dan puan-puan, apabila berlaku tsunami, berlaku gempa bumi, tuan-tuan dan puan-puan, yes, of course, tsunami mendatangkan mudarat. Of course, gempa bumi mendatangkan mudarat. Tetapi saya amat percaya itu adalah satu sistem yang Tuhan ciptakan bumi ni. Bumi ni perlukan pergerakan. So mungkin, okay, apabila berlaku tsunami sebagai contoh, di bawah kerak dasar bumi lautan, mungkin tempat tu dah lama tak bergerak dan ia perlu bergerak. Maka berlakulah pergerakan bawah laut, dasar laut, maka berlakulah tsunami. Sebenarnya itu proses yang Tuhan jadikan untuk pembersihan mungkin. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu ta'ala a'lam. Tuan-tuan dan puan-puan, dan bayangkan, apa sahaja pokok perlu bergerak. Okey? Apa sahaja. Tuan-tuan, dan sifatnya, calculationnya adalah apa sahaja yang bergerak, maka akan berlaku kebaikan. Itu formula dia. Dan apa sahaja yang jamid. Okey, yang jamid. Dalam bahasa kitab lama lah. Okey, apabila berlaku satu proses di mana apa sahaja tidak bergerak, maka di situlah akan berlaku pembusukan. Pembusukan. Berlakulah pereputan. Berlakulah penajisan. Berlakulah pembauan. Kau faham tak? Okey, katakanlah you pergi ke tangki septik. Ke tangki septik kumbahan najis sebagai contoh. Tuan-tuan, soalan saya, adakah tangki kumbahan najis yang berada jauh daripada kawasan perumahan manusia, adakah tangki ataupun kolam tangki septik najis yang besar tu ada berlaku pergerakan ataupun tidak? Pergi cek tengok pagi ni. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan, Allah Ta'ala kata apa? وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. Allahu Akbar. Tuan-tuan, cuba perhatikan apa yang Tuhan sebut dalam Al-Quran. Apa dia? وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. Allahu Akbar. Tuan-tuan, bagi orang beriman, bagi orang yang faham, bila kita baca ayat ni, kita faham. Apa dia? وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا. Dan kami jadikan, kata Allah Ta'ala, dan kami jadikan putaran malam. Tuhan yang ciptakan malam, babe. Tuan-tuan, Tuhan yang menciptakan malam dan siang. Subhanallah, subhanallah. Apabila kita faham, ayat tersebut Tuhan kata apa? وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا. Apabila kami jadikan pada waktu malam itu sebagai libasa. Ma makna libasa? What is the meaning of libasa? Tuan-tuan, libas ni pakaian. Tuan-tuan, apa pakaian? Tuan-tuan, pakaian ni sifatnya menutupi. Menutupi. Menyelimuti. Libas. Tuan-tuan dan puan-puan, maksudnya apa? Pada waktu malam, kebiasaannya kita akan berselimut. Duduk diam-diam. Tuan-tuan, duduk diam-diam. Baju yang kita pakai ni akan menutupi badan kita, dan badan kita akan duduk diam-diam
dan berada pada kondisi tidak bergerak. Betul ke betul? Faham ke faham? Tuan-tuan dan puan-puan, waja'annan nahara ma'asha, dan apabila Tuhan ciptakan dan kami ciptakan siang, waja'annan nahar. Tuan-tuan, nahar ni apa? Siang, cerah. That's why ma'asha, Tuhan kata ma'asha. Tuan-tuan, siang ni kehidupan. Apa tanda kita hidup? Tanda kita hidup adalah kita bergerak. Tuan-tuan, apa kata kalau kita kecilkan, narrow down, lebih kecil? Apa tanda, tuan-tuan dan puan-puan, apa tanda tesis yang masih bernyawa? Tuan-tuan, tesis yang masih bernyawa ni pada waktu malam kita rehatkan, libaskan dia. Tetapi pada waktu siang, pada waktu siang, seawal jam 3 pagi, 4 pagi, 5 pagi, 6 pagi, 8 pagi, tuan-tuan dan puan-puan, kita gerakkan tesis kita, ma'asha. Okey, berapa ramai yang faham pada pagi? That's why, tuan-tuan dan puan-puan, apabila you tidak lagi melihat tesis you, apabila you tidak lagi memegang tesis you, apabila you tidak lagi bersama dengan tesis you dalam tempoh yang lama, yang sangat lama, tuan-tuan dan puan-puan, tidak menghairankan, you mula rasa benci dengan tesis you. Tidak pelik kenapa you mula rasa bengang dengan tesis you. Dan tidak pelik dan mengherankan kenapa you rasa takut dengan SVU, you rasa marah dengan SVU. Sebab, tuan-tuan dan puan-puan, tidak bergerak tesis. Bila tesis tidak bergerak, dia sama seperti longkang yang tidak bergerak, membusuk. Ia sama seperti tangki najis di kawasan perumahan you, yang mana mesin yang menggerakkan air itu tidak berfungsi dengan baik, maka akan berlakulah pembusukan kawasan rumah you. You boleh faham tak? Hello, berapa ramai yang faham pada pagi? Berapa ramai yang faham pada pagi ini? Tuan-tuan, dan tolong jangan sempitkan cara menggerakkan tesis. Tolong jangan sempitkan cara menggerakkan tesis. Ada orang, cara dia adalah, tuan-tuan dan puan-puan, untuk menggerakkan tesis, hanya kena pergi lab. Dan bila tak boleh pergi lab, dia meninggal. Tuan-tuan, itu namanya apa? Pembusukan tesis. Pereputan tesis. Tuan-tuan dan puan-puan, sebab itulah kita kena kreatif. Cara untuk menggerakkan tesis ni, kita perlu sangat kreatif. Dan inilah yang tidak dibantu oleh universiti. Minta maaf cakap. Dan inilah yang tidak dibantukan oleh, yang tak dibantu oleh para profesor agung. Okey, yang pagi, petang, siang, malam berfikir macam mana aku boleh naik pangkat lagi tinggi. Dan mereka lupakan, jika mereka mati, siapa yang akan ganti? Siapakah yang akan ganti profesor-profesor hebat ni? Andalah. Manusia takkan boleh menongkat langit sampai bila-bila. Manusia tidak akan boleh menongkat langit sampai bila-bila. That's why, apabila kita susahkan orang, Tuhan akan susahkan kehidupan kita. Dan you tak perlu percaya. Right. Okay, that's why benda-benda solution, benda-benda creativity ini you takkan jumpa dalam kelas research method. Okay, you takkan jumpa dalam kelas quill board. You takkan jumpa dalam kelas-kelas tool. Itu hanya alat. Yang kena bergerak ni adalah otak you, mindset you. So kalau mindset you tak berubah, you akan mengalami pereputan alami. Hello, faham tak? Hello. Okey, berapa ramai yang faham pada pagi ini? So, pagi ni berapa ramai yang nak berlaku pereputan kepada thesis you? Sila komen. Tuan-tuan, dan salah satu daripada apa yang saya bantu para pelajar master PhD. Tuan-tuan dan puan-puan, salah satu yang saya bantu para pelajar master PhD adalah saya bantu mereka supaya mereka sentiasa ada solusi supaya thesis mereka bernyawa, bernyawa setiap saat. Dan anda boleh tanya para platinum saya, para platinum saya, you boleh tanya kepada anda yang skeptikal dengan saya, kepada anda yang selalu fitnah saya, kepada anda yang selalu marah dan maki hamun saya, saya serahkan anda kepada Allah Ta'ala.
Dan kalau anda rasa anda nak dibantu, anda tolong tanya para platinum saya. Dan para platinum saya, tolong komen di kaca skrin #WeArePlatinumPremier200 kali. #WeArePlatinumElite100 kali. Dan tolong tanya dengan mereka, ada tak masa untuk thesis mereka meninggal dalam circle saya? Tuan-tuan, otak kita ni seumpama kita panggil kolam lah, kolam ataupun kolam air. Dan kalau otak kita ni tak digerakkan dengan soalan-soalan, tak digerakkan dengan circle positif, tak digerakkan dengan input setiap pagi, setiap malam, setiap tengah hari, ketika itulah otak kita akan jadi kolam yang membusuk. Okey, berapa ramai yang faham? Okey, dan tidak bermakna ya, dan tidak bermakna kalau universiti tak buat, tidak bermakna kita tak boleh buat. Okey, sebab banyak sahaja benda-benda yang universiti tak buat, orang di luar buat, jauh lebih baik daripada universiti. You boleh faham tak? Okey, Steve Jobs. Okey, Steve Jobs. Okey, siapa lagi? Bill Gates. Elon Musk. Mereka bukan orang universiti. Tetapi mereka lakukan lebih baik daripada profesor ekonomi. Mereka lakukan lebih baik daripada profesor bisnes. You boleh faham tak? You boleh faham tak benda tu? Maknanya jangan rigid. Sebab Tuhan memberikan ilmu liman tasha, liman yasha. Tuan-tuan, Allah Ta'ala berikan ilmu ni kepada siapa yang Tuhan nak bagi. Dan anda tak perlu sombong. Dan anda tak perlu sombong. You boleh faham tak? Okay? So, adakah anda nak saya kongsi soalan yang kelima? Okay, adakah anda nak saya kongsi soalan yang kelima? Tolong komen. Okay, jika anda nak soalan yang kelima, anda boleh komen, kami nak soalan yang kelima dah. Alright. Okay, dan insya Allah saya kongsi soalan yang kelima esok pagi. Okay, kepada yang nak sahaja. Okay, dan tolong berikan CPR, tolong berikan CPU. Okay, tolong berikan CPR kepada thesis you. Okay, tolong berikan CPR kepada thesis you. Okay, tuan-tuan dan puan-puan, dan tolong jangan sombong. Tolong jangan sombong. Okay, ada ramai orang cakap, oh, saya punya SV Profesor Ulong. Yang Profesor Ulong tu SV you, engkau tu ulong ke? Engkau mungkin bolong. Engkau mungkin tolong, tolong, tolong. Yang ulung tu SV kau. Okey, kau faham tak? So pagi ni berapa ramai rasa apa yang saya share pada pagi ni memberi motivasi kepada you, memberi input dan impact kepada you dan memberikan sesuatu kepada you. Okey, so insya-Allah saya akan kongsikan soalan yang kelima esok pagi. Okey. Saya akan kongsikan soalan yang kelima esok pagi. Dan jika sekiranya anda rasa apa yang saya share pada pagi ini memberi manfaat kepada you, okay, memberi manfaat kepada you, tolong bantu saya, please. Tolong bantu saya. Okay, ini bukan channel Astro yang berbayar. Ini bukan Netflix yang kena bayar. You cuma tekan on dan dengar. Dan kepada anda yang konsisten menonton setiap pagi, tolong tengok dah berapa helai dah buku yang you gunakan untuk mencatat learning point setiap pagi. Okey, dan tolong bagi tahu saya, adakah setiap pagi you menonton saya, you semakin ada banyak progress untuk thesis you dan life you? Tolong komen. Okey, so tolong bantu saya tekan butang share dan tolong bantu saya buatkan watch party selepas habis sesi sekarang. Dan tolong bantu kawan-kawan you jika sekiranya mereka asyik berbangga SV mereka Profesor Emeritus. Mereka berbangga SV mereka Profesor yang luar biasa. Yang luar biasa tu SV engkau. Engkau biasa-biasa je. Kalau engkau luar biasa, engkau lah Profesor tu. Okay? So jangan lupa, saya masih buka 1,000 tiket percuma. Okay? Kita masih buka 1,000 tiket percuma. Percuma.
tiada sebarang bayaran pun. You yang daftar, insya-Allah you akan belajar kelas 3 hari, 8 pagi, 12 malam. 8 pagi, 12 malam, 8 pagi, 12 malam. Berapa hari? 3 hari. You datang percuma saja. Okey, dan kita masih buka. Team masih advise saya untuk buka. So kita masih buka, tuan-tuan dan puan-puan, 1000 tiket percuma, dan tolong grab segera sebelum saya tutup pendaftaran, sebelum saya tutup pendaftaran 1000 tiket percuma. Okey, so itu saja pagi ni. Terima kasih banyak. Okey, jangan lupa pergi like dan love Facebook Dr. Rocket. Please tolong follow Facebook page Dr. Rocket supaya anda tidak terlepas info dan maklumat terkini, dan tolong join channel Telegram Dr. Rocket. Okey, so itu saja pagi ni. Okey, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda belajar Dr. Rocket Urus. Bye-bye. Cappuccino.